Saya ni hebat betul tak? Saya ni hebat betul tak? Dan tengok apa yang saya boleh buat ni. Kita bangun. Mari lawan. Mari lawan. Saya benci betul bila dia dah bangun. Maaf belajar kalau saya banyak bertanya. Jangan pada ronda pada saya lah. Saya boleh tanam 100 kubur. Bukan 200 kubur untuk banyak awak. Tengoklah nanti. Saya akan tanam kubur lebih banyak daripada awak. Mari lawan. Mari lawan. Saya janji saya akan cari titik lemah awak dan tumbangkan awak. Si kecundang. Saya ini bukan kecundang lah. Kamado Tanjiro. Kamagopo Gompachio. Saya akan tumbangkan awak. Siapa pula dia tu? Awak lah. Bukan. Itu bukan saya lah. Ke. Mari makan dia. Nyeh! Saya nampak kamu ni mesti pemburu iblis, kan? Nampak macam lembik aja. Awak ni dah kenapa? Oi, takkanlah pengepik tu. Kalau awak lapar sangat, awak pun boleh ambil yang ni juga. Ha! Ambillah. Bukanlah.